Assalamualaikum. Selamat morning. Alright. So hari ni 4 bulan 2 2021. Alright. Sekarang dah pukul 7:40. Okay. So hari ni adalah hari yang happy sebenarnya untuk saya. Pasal so saya disahkan positif berapa 28 bulan 1 saya dapat confirmation saya positif dan saya kena quarantine lah. So hari ni kita nak potong gelang and kita bebas. So benda ni bila dapat positif, dapat tahu positif, tak adalah happy kan. Dia macam satu hari tu memang down gila tau bila dapat tahu positif kan. tak boleh brain tu kan, sebab macam bila kita positif, kita ingat parent kita yang kita dah maknanya close contact lah kan. So kita dah susahkan orang. Okay. So masa quarantine tu nak kata best pun tak, tak best pun tak. Ha, dia macam ikut mood lah. Lebih pada macam itu kan. So bagi saya benda ni memang menyusahkan. Tak sabar rasanya nak potong gelang sebenarnya. Rasa macam apa orang kata, nak graduate lah kan. Rasa dia lebih kurang macam gitulah bagi saya lah kan. Bagi saya lah rasa macam gitu. Memang tak sabar sebenarnya kan. Tak apa, kita tunggu sesi tengah tengok ni. Andai kata awak positif, so bagi saya, saya boleh cakap just apa orang kata, just kuatkan diri lah, kuatkan semangat. So nanti apa-apa kita sambung balik. Alright. Boleh rakam eh? Boleh. Okay. Jangan rakam ke muka saya sudah. Oh, tak. Okay, terima kasih. Okay, sama. Alright. Yalah, okay, Jun. Right. Okay, bebas eh, bebas. Okay, bebas. Bebas, mari kita bebas. Alright. Alright, so tadi dah potong gelang. Dah tak ada dah. See? Bebas. Alright. Rasa itu saja untuk hari ini. So video ni akan upload dalam 2-3 hari lagi lah kan. Okey, kepada korang yang tengok video ni, moga korang terhindar daripada COVID ni lah kan. So kita pun tak nak ada COVID ni lagi, insyaAllah. Apa pun, jangan lupa subscribe, like dengan share kat bawah tu. Nampak kan? Subscribe, tekan loceng supaya korang tak akan ketinggalan lagi video yang akan datang. Alright. Untuk video akan datang, maybe ada project. So project right tak ada saya rasa untuk masa terdekat ni, tak ada. So kita, saya rasa saya plan proceed untuk project skuter, insyaAllah. Tengok keadaan macam mana. Alright. Keep support. Nah.